komen di sini coklat. Hanya untuk memberi tahu. Saya tidak tahu mahu komen apa lagi. Aik napi-napi. Bawa lah bergaul napi-napi. Aduh, aik. Bawa lah bergaul. Asyik coklat je. Macam mana nak coklat je kerjanya diorang ni? Laju, no masuk. Yes, kan cok semua tu. Eh, silver tu bukan tahap, okey. Pakcik, standard-standard pakcik adalah goal. Tahu tak? Goal. Pakcik tak tidur ke? Dah tidur dah tadi. Bangun. Oh mancuk. Ya Allah, kesian dia. Entahlah. Eh, korang pakcik kejap. Belanja top up. Ha, belanja top up? Nak berapa? Nak berapa? Enjoy lah pakcik. Ya Allah, janganlah. Janganlah mengalah ni ambil biskut ni, Acica. Air. Ya. Ha, macam tu cari invite pakcik. Yelah, pakcik invite macam tu lah. Baulah adil. Oh, macam tu eh. Cara satu, dua, tiga. Itulah cara invite pakcik. Weh, pakcik Saudi. Star. Bagilah hujan star. Dapat pakcik beli gadget Elgato lagi. Oh, terbaiklah. Semoga impian pakcik boleh beli banyak PC-PC letak dekat bilik-bilik pakcik ni. Ha, jiran-jiran, anak jiran-jiran. Bolehlah pakai. Boleh bagi jiran. Weh, lepas PKP ni korang pakcik nak buka house gaming tau. Bila pakcik kalah nanti saya takut pakcik kesal nanti. Alah, nak pernah pergi ajar. Bila pula aku terkesan? Ni lah pakcik dah cut. Pakcik belanja diamond, ya Allah boleh. Takkanlah. Diorang semua belanja diamond apa semua. Ni lah pakcik cinta ni. Oi, oi, oi. Cinta biskut. RM5 boleh. Minta lah banyak sikit. Lepas tu ada UC minta skin. Korang sekolah tak? Korang sekolah tak? Ha, guru disiplin dah datang. Guru disiplin dah datang, tak tahu. Ni aku zas korang baru tahu eh. Eh, minta ni, minta tu. Pakcik, saya punya, alamak, 20 star. Ada dua. Saya nak tidur, bangun ternampak dah pakcik. Auto tak tidur. Serius ke? Aku tak tidur. Dennis, terima kasih Dennis. Sayanglah Dennis ni. Dennis dari mana? Nak join dari kemarin nak main. Ai dari kemarin. Eh Saudi, kita nak pakcik, jangan risau, saya main ML bukan macam miau. Malas nak cakap. Eh, kita talk kejap Saudi kejap boleh tak? Kejap je. Kita talk ke Saudi ya. Dia talk ke Staudi. Ni dia Staudi. Ya Allah. Ya Allah, kau tengok tak tangan dia. Sekali dia smack down, kau tak nampak tak tangan dia. Berketak-ketak nampak tak tangan dia, nampak ni. Pakcik punya tangan berkecil daripada dia. Dia punya tangan dia smack down macam ni. Ha, patah dua kurang. Ha. Uyo. Memang uyo abang kawasan, cok. Kau jangan main-main. Aku telefon Saudi. Saudi, tolong boleh tolong bantai tak budak-budak Discord di Saudi? Tak. Ui, terbaiklah. Eh. Penyayang. Alamak. Penyayanglah. Abang Saudi kita ni penyayang. Alalalalah. Eh, siapa punya bunyi tu? Apa bunyi macam tu tu? Ya Allah. Ya Allah, dia bagi lagi segala. Ya Allah. Hei Adinda. Okey Adinda kejap. Pakcik add. Kejap eh Adinda. Pakcik ambil gambar. Pakcik nak join pakcik. Nak join dah ni dah ter add. Lepas ni. Sabar ya anak-anak. Adinda semalam pakcik dah join. Nak join sian dia nak join. Okey. Sabar ya sahabat. 60 star. Okey. Bagi pakcik main yang ni dulu ya. Sebab yang ni tak main lagi ni. Okey ya. Yes. Pakcik. Yeah. Saya rasa tahu sebelah mana? Kiri ke kanan? Ada dua lah. Pakcik, saya belah kanan tadi pakcik. Ya Allah pakcik dah delete dah. Astagfirullahalazim. Nak 60 star pakcik dah main kan. Pakcik bermain kali ni bermain hero yang lain. Kali ni pakcik 60 star. Terima kasih. Mana 60 star jap. 60 star di Zulfaka. Zulfaka. Terima kasih Zulfaka 60 star. Eh pakcik dah start ke? Macam mana saya boleh speed ni? Sini bak. Anda di prank. Pakcik guna software apa stream ni? Pakcik guna OBS. Kena scan dia ke pakcik? Kenapa cok? Ini ada ni. Kejap. Kena keep masa jadi referee. Memanglah nak jadi. Ya pak cik cicah dah pak cik makan. Cik lapar. Pak cik cakap nak laju masuk ID pak cik main sabun kan. Ha ah. Ha? Pak cik cicah dah. Kalau nak laju masuk kena main sabun.
Tak, basuh tangan sabun bukan main sabun lah. Ha? Untuk Disrin Elgar tu. Alah, terima kasih. Sekejap, minum air, minum air. MVP dapat satu case, satu case tau. Ya Allah, Pakcik nak beli green screen lah. Ada orang bagi 100. Yeay. Terima kasih, Saudi. Okay, tu Zulfakar. Zulfakar, MVP dapat satu case, satu case tau. Ha? MVP satu case tau. Alamak. Takut lah, Pakcik. Kalau tahu tadi Pakcik pakai hero special Pakcik Fanny. Auto MVP. Adinda, kalau tak jumpa ID tu, follow je saya. Okay, Ain Comot. Okay, okay, Ain Comot. Pakcik, add lepas ni eh. Lepas ni kita main special. Eh, Samosa, lepas ni kita lawan Atok Gaming. Atok Gaming? Boleh, Pakcik. Ah, kita lawan Atok Gaming. Atok Gaming siapa pula? Atok Gaming tu, dia dah 5 tahun nak main dengan Pakcik. Kalau Ryan dah baru 1 jam, dia dah 5 tahun tunggu nak main. Kedap terus. Pasal yang kedap, Pakcik saya nak join. Dah lah, saya off dulu buat saya ikut. Nak pergi mana Fazlul? Nampak-nampak, kalau dapat 100 kali. Kau tolonglah Pakcik komen ni, Cong. Pakcik, 3 kali. Ha? Apa dia? Napi dia nak cium ketiak pakcik. Ha? Eh, ini ada orang macam tu tu, Cok. Kalau lagi masam, lagi disuka. Ha. 10 star. Squad lawan squad pakcik. Ha. Squad lawan squad. Eh, tacut kita macam ni. Pakcik akan pilih squad ni. Atok Joe Gaming. Ni page ni tengah main ML kat tu. Oh, Atok Joe Gaming. Atok Joe Gaming. Terbaiklah Atok Joe Gaming. Ha. Okey, okey, okey. Main Omen TV pula. Lepas tu pakcik main Omen TV ya. Nabi-nabi malam-malam kau siap. Betul lah kan? Tak, nabi-nabi. Nabi-nabi? Amar. Ada yang tahu pelatu tu apa? Pelatu tu sejenis kumbang garam. Ya Allah. Ya Allah, mati tu apa yang mati pakcik tu? Pakcik suka main gemas apa je? Ha? Oh, game. Oh, game. Pakcik suka main Mobile Legends, game ulat. Lepas tu PUBG pernah main lah sekali dua. Dan game Omni TV bukan game tu, Cok. Itu pakcik gamekan orang. Apa je, pakcik saya ingat kan main sabun rupanya. Rupanya basuh sabun. Basuh, ya Allah. Dah kenapa? Habis sabun mak saya. Buat saya apa? Ya Allah, dia buat apa? Sabun berbuih-buih sabun tu dikerjakan. Ya Allah, itu aku. Hai. Ada novel, tengah live ke ni? Ya Allah, dia bagi tanya tengah live ke ni. Ni bro, masa Allah susah banget ya nak ikut main sama pakcik. Duduk di atas pun enggak bisa. Why? Enggak bisa, Allah. Kesiannya. Sebab nanti ada yang di pos-pos care. Kalau di atas pakcik tu di pos-posnya. Kok takut kalau di pos-poskan? Pakcik suka game kiss tak? Ha? Macam mana game kiss tu? Napi-napi. Suka juga. Pakcik buat combo maut dengan Johnson. Muhammad Dendi. Akhirnya, pakcik pro. Akhir ni daripada dulu sampai berapa game sudah? Dah baru 2-3 game. Yang main ni, pakcik rasa main dah 5 game, 5-5 game pakcik menang. Tiba kan, dengan riak, dengan angkuhnya. Tolonglah kalah. Walaupun sekali cukup lah, kalah kat pakcik sekali. Gila lah punya bokak. Game Free Fire main tak? Oh, belum tak lagi. Belum lagi, tak pernah lagi, Cok. Tak pandai nak main lagi. Alah, Mamat Musa. Pakcik, biasanya pakcik main Omni TV guna bendera yang mana? Apa yang Iron Golem KSC ni, Cok? Apa dia? Main apa? Okay, guna bendera Malaysia lah. Memanglah. Apa Miao Miao? Apa Miao? Sorry, Miao. Pakcik, biasanya pakcik main Omni TV pakai bendera yang mana? Bendera mana? Bendera Malaysia lah, Cok. Ha. Bendera Malaysia di angkasa.
Lambang Ramadan. Ha. Bila nak bawa saya ni first day jadi supporter? Ha? Ramadan, Ramadan. Oh, Ramadan. Ya, tak juga ya. Alamak Ramadan. Ramadan. Macam mana eh? Depan ni pakcik ada friendly kejap. Lepas tu boleh tak Ramadan? Pakcik lupa lah Ramadan tadi. Ramadan. Ramadan. Sekejap ni pakcik. Ingatkan pakcik ya. Ramadan tadi pakcik. Ramadan senyap je. Ingat ni Ramadan tak. Ni Ramadan masuk dekat dalam supporter hub. Dekat situ pakcik ada tulis. Masuk dekat dalam group supporter punya. Kenapa cikgu? Kenapa cikgu tengah marah tu? Cik, saya nak ikut main. Jom. Dia ni nak ikut. Cikgu Samosa tu kenapa naik angin macam tu? Macam tengah PM orang hari. Napi-napi. Ni nak pakcik betul-betul jujur ikhlas. Sayang miau tak? Siapa cakap? Napi-napi. Mestilah pakcik sayang semua orang. Yang tolong pakcik mancung, yang tolong pakcik miau, yang tolong pakcik siapa saja, mestilah sayang. Takkanlah ada yang benci. Napi-napi ni. Dengan napi-napi pun pakcik sayang. Ini kan pula dengan orang lain. Okay, bye. Ya, busy lah yang kerja. Memuaskan tak jawapan tu napi-napi? Napi-napi. Mestilah sayang. Takkanlah kita nak benci sama umat. Sedangkan Nabi kasihkan umat. Siapalah kita? Lepas tu WhatsApp ID tu. Entahlah nak. Adik, mantap lah first time kena report. Siapa tu? Fizz Fahmi bagi 10 star. Gerak dulu pakcik, mau tidur pakcik. Bye-bye pakcik. Nak tidur? Janganlah tidur. Oi. Cemanglah pakcik ni lah. Napi-napi, kalau benci tak ada sayang pakcik. Okay, bye. Okay, bye. Pakcik umur berapa? Tak dapat. Adalah. Tak dapat, tak dapat badan muka dia. Ingat boleh dapat pakcik sewenang-wenangnya. Cuba. Okey. Pakcik cuba suruh dia orang teka rumah pakcik. Asyik tanya je, dia orang tak nak teka. Allah Akbar. Pakcik patutnya. Menyanyi pakcik. Pucacin punyanyi no menyanyi. Pakcik buat combo maut dengan John sebaik. Dennis, terima kasih Dennis. Fizz Fahmi, terima kasih. Saya hi to Atuk Joe Gaming is watching. Pakcik punya live. Hi. Say hi. Hi Atuk Joe. Apa khabar Atuk Joe? Nanti janganlah bantai pakcik. Pakcik baru belajar main ni. Pakcik baru belajar main ni. Maafkan pakcik. Sebab pakcik. Pakcik. Sahab. Ya Allah ya Tuhan. Pakcik nak lawan Atuk Gaming. Jom. Takkanlah nak ambil sebarangan. Mesti dah ambil yang padu-padu. Sikit lagi. Fizz Fahmi, 10 tahun. Next jom time lah, pakcik saya teman pakcik. Esok saya mau kerja. Oh, okey Fahmi. Hari saya digerak dulu pakcik. Esok jangan lupa. Atuk Jo. Terima kasih Atuk Jo. Adinda ni terbaik lah. Main lo. Nak tahu mu pakcik. Wait. Alah, tengok tu Atuk Jo Gaming. Pakcik dah terjeduk untuk kali keberapa. Gerak dulu. InsyaAllah Arif. InsyaAllah Arif. Terima kasih atas nasihat. Atuk Joe Gaming kata pakcik mantap. Mana ni mantap ya Allah Atuk Joe Gaming. Mantap cik. Terima kasih lah Atuk Joe Gaming. Oi. Mantap apa cik ni? Pakcik rank apa? Master. Pakcik Grandmaster. Baru Grandmaster. Atuk Jogimi bagi 10 star lagi. Terima kasih Atuk. Belasah dia pakcik, itulah dia. Oi, macam mana nak belasahnya? Pakcik mana lah pandai ni? 110 star lagi. Eh. 110. Siapa cong? Weh, Saudi. Ya Allah, Saudi. Terima kasih. Atuk Jogimi, terima kasih. Saudi, terima kasih. Saudi cakap apa tu? Langgur? Alamak, pakcik naik kereta je. Nak gerak dulu. Gerak dulu dah. Hafizul, baguslah pembaca komen ni boleh online hari-hari. Oh, terima kasih.
Handphone pakcik Atuk Joe Gaming 10 star. Miao Gaming dia memang ada hari-hari dia dia live. Nanti boleh tengok dia punya live stream ya. 20 star. Syafiq Nazrin Chu. Nah. Atuk Joe Gaming 10 star. Lah. Nah, Syafiq Nazrin. Nampak-nampak kalau tidur baru betul mantap. Mana ada bau ala atuk ni. Saja jatuh ni tak. Malu kita. Alamak, mati pula aku punya Johnson. 10 star lagi. Tengok ni terciduk pakcik macam mana. 10 star lagi. Terciduk dah ni. Pakcik gini. Hari tadi, Mio jangan lupa bagi link face. Ha? Nantilah. Mek Hida power 10 star lagi. Ya Allah, Mek Hida power serius ke? 10 star lagi. Atuk Joe Emery, terima kasih. Terima kasih Adinda. Adjust pakcik nak join main dah add. Ya pakcik adjust nanti. Masuk ikut grup cok. Pakcik jatuh tengah tidur dulu dah pakcik. Ya Allah, kau budak-budak kena tidur cok. Tidur tengok cok. Tidur. Esok kali lagi. Bukan tadi tak main kan? Tadi dah main kan? 20 star. Salam pakcik Jimmy. Seronok tengok pakcik main. Jackson, terima kasih Jackson. Mari kita okay, baik saya pakcik support lagi. Follow Azhar Helmi official. Terima kasih Adinda Atuk Joe Gaming Army, terbaiklah. Terima kasih Maida bau-bau tak ada punya power ni. Pakcik baru belajar main lah tu. Belajar pula ke dapur ni ha. Sakit pinggang cok. Pakcik nanti buat Nurania masuk ikut grup. Eh je pakcik. Okey nanti pakcik masak eh. Pakcik masak. Hai daddy. Has. Nasi lemak. Macam mana nak Discord pakcik? Okey nanti pakcik buat nasi goreng eh. Untuk raya pakcik sanggup buat apa saja. 10 tahun. Asalkan raya tak merengek. Tahu pakcik jangan makan. Asalkan Ryan tak merengek-engek. Nak masuk. Tadi kan dah masuk. Aku masuk sekali kau kan tahu. 10 star lagi. Jason Jacob. Ya Allah, nak lagi 10 tu pakcik. Thank you so much. Apa tu? Ya Allah. Terima kasih lah Atuk. Jackson Jacob. Ya Allah Jackson. Nanti invite saya pakcik. Dah itu. Okay. Tembak dengan buku semua siapa nak lain. Mari kita bersama-sama. Mari kita bar-bar bersama-sama. Tapi hari banyak ubah. Itu dia. Mari kita bar-bar bersama-sama. Semoga terus murah rezeki pak cik. Terima kasih. Oh macho, hi, I'm looking for sugar daddy. Ah? Can you help me by pinning my comment? Oh macho, serious? Sugar daddy. Serius ke macho? Macho, are you serious? Gila cik mancung. Abang cakap cik. Jacob. Jacob pula tu bapak dia. Jackson. Jacob aku panggil. Jackson. Jacob. Jackson Jacob. Terima kasih. Atuk bau pakcik. Langgar je. Itulah pakcik pakai laptop ni. Jadi kecil-kecil. Nak menengok macam tu. Belum lagi. Pakcik tak serasi lagi dengan laptop ni. Tak tidur dengan dia. Wuih, serasi bersama. Kolok, napi-napi saya nak jumpa pakcik. Bohong napi-napi ni. Jan? Kenapa? Napi-napi ni selalu bohong kita kan? Tak baik tau napi-napi, dosa tau. Muhammad Ashraf, jom mabar pakcik. Jomlah mabar. Pakcik, dekat 20 kali saya panggil pakcik, pakcik tak nampak saya. Ha? Tak, dia suruh pakcik. Dia ni dah suruh dia pakcik. So, ni dia. Oh, serius ke? Rania. Mia pun dah 80 kali suruh Rania masuk ikut grup. Ya Allah. Banyaknya. Nama squad apa? Pakcik Gaming. Senang. Akhirnya ni, nak main boleh? Boleh. Masuk dalam. Siapa tu? Kenapa tu sama Syah? Sulung ni langkah. Oh macam rindu nak tengok Haikal ni macam kena ban lagi. Apa pakcik punya stack dan username dalam Discord harap baca. Pakcik gaming lah. Pakcik gaming.
Ramalah tu. Isaac. Komen saya diabaikan kerana terlalu lewat. Eh, kenapa dah macam terlalu tu? Terlalu lewat. Terlalu lewat mana-mana. Tak ada. Janganlah marah jika aku tak baca. Janganlah korang marah pakcik. Tak boleh baca sebab kecil sangat. Dengar pakcik. Pakcik lepas ni ada tournament tu. Tournament ada friendly. Pakcik ada friendly. Nak tengok muka miau. Dia nak tengok muka miau pula dah. Nak tengok muka miau pula. Anil. Arik, pakcik tak nak cari sugar baby ke? Sugar baby? Masalahnya tak ada siapa yang nak. Bersepah lah sugar baby. Tentulah, tak ada orang. Siapa yang nak dekat pakcik? Itulah dia. Cintanya. Siap pakcik. Nurania, pakcik ni dah jadi idola saya nak main dengan pakcik. Ah, serius ke? Dia share pun tak pakcik. Tolonglah share. Pakcik pakai phone apa? iPhone. Oh, mancung. Mancung jadi sugar baby pakcik. Ha. Mancung kan nak cari sugar daddy yang lain. Baby, baby, baby mancung. Mancung kan nak cari yang lain. Oh, mak. Dah, nampak? Tengok, miau pakcik dah marah, nampak? Ha. Encik, anak ha. Dia. Miau pakcik dah marah. Ha, miau pakcik dah marah. Ha. Dia dah marah ya. Dah. Tak tahu, tak tahu, tak tahu dia dah marah. Itu bulat. Tak Bobby. Bulat tak macam tu. Ada gak ada Bobby. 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 Bobby dah macam tu. Yang mendigit je Bobby. Bobby tu macam tu. Dia kurang kasih sayang. Harik. Miau jangan jerit-jerit. Tidur luar kera. Hai? Jerit-jerit? Ya. Bobby ya Bobby. Ah. Oh, dia marah basi miau tu. Dia sinilah Bobby, sini sini sayang. Sayang, sini. Nanti pak cik nampi-nampi semua dia. Game saya main. Bobby, sini Bobby. Pak cik cuma dah lama pencen. Lele caca aje. Siapa tu? Grup penuh recall tadi. Recall free je tu. Aziz bin Asyik. Miau jangan lompat tinggi tu. Kenapa? Ali Adeline, kenapa pakcik cute eh? Ha? Pakcik cute ke? Ah! Ah, matilah pula. Aduh, hai. Aduh. Nah, pakcik. Terima kasih, Atuk. Atuk kejap lagi terlawan ni, Atuk. Sorry lah, Atuk. Pakcik tak berdaya. Akasya. Tak berdaya. Lewat depan rumah. Ku bersanding tujuh di pelaminan lahir mata. Akasya, dah standby dalam dah ni. Okey, standby. Standby dalam? Tapi depan ni pakcik. Depan ni kita ada Atuk dengan Atuk. Jangan yang pakcik main lah Ma'us. Kita dengar Atuk pakcik, dah. Pakcik bukan lah. Buat main lah. Ma'us pakcik pun kita rancang. Dengar Ma'us tak nak. Dah ni view pakcik salah tipu pakcik. Banyak tadi tulis lama tunggu. Pakcik tak buat dah ke? Discord pakcik gaming lah. Tak terbuat. Pakcik apa tak main itu. Main. Tapi asyik menang dia bosan. Saya nak join lawan Atuk Jo boleh saya. Infinity tu satu. Oh Infinity. Boleh boleh boleh. Confirm ya? Yeah? Confirm menang tau? Norania, 50 kali dah panggil kat sini. 5 tak cukup, 50 kali lagi tu. Itulah. Misalkan, malam Jumaat ya pakcik. Dah, settle dah. Success, success. Success. MVP tak cakap. MVP. MVP lah. MVP. Tapi okay, sekali je lah MVP-nya. Tak boleh buat 2 kali. Tak nak harap cuman. Apa yang tak boleh? Dia boleh. You can do it. Tak can duitnya memang terlarat. Sekejap. Eh Nick, thank you pakcik. Mua. Mua, mua, mua. Jangan mia. Saya nak main Emak Es dengan pakcik. Oh main lah. Main Emak Es. Marilah. Nak ke Jamia main. Tapi dia follow tak pakcik? Ya Allah, dia follow tidak. Sampai hati tak nak follow pakcik. Kan? Ya, Jamia.
Jamiah macam tak sudi je main dengan tak sudi nak nak follow pakcik. Kesian pakcik. Eh, rupanya diorang ada Johnson. Baru aku nampak diorang punya Johnson. Ni. Enemy tak asyik tak asyik ke? Enemy. Tak raca lah cuan. Enemy tak asyik ke? Nur Alia Kalisa. Pakcik ni cute lah, tak tahu kenapa. Serius ke cuan? Pakcik main. Yeah. Ada-ada je. Terima kasih korang. Korang terima kasih lah korang tolong pakcik share. Terima kasih lah korang. Share sekali pun jadilah. Tak ada orang pun nak tolong. Napi-napi je tolong share. Baik budak napi-napinya. Napi. Baik rupanya. Adina itu buat 10 star. Terima kasih Adina. Juta-juta please. Ramai juta tu. Tengah-tengah lah pakcik. Oh, serius ke? Ya, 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 ya. Zul Zul Ashraf. Terima kasih Zul Ashraf. Untuk 80 starnya, terima kasih Zul. Zul, apa khabar? Dah makan ke? Dah minum ke? Kalau belum minum, mainlah minum dengan pakcik. Sedap eh, coklat. Aaron, Aaron dan Dasyek. Terima kasih. Terima kasih lah Aaron. Oi. Napi-napi. Okay. Adinda, ramai viewers ini. Atuk. Terima kasih. Atuk Jogemi, terima kasih. Sekejap lagi kita bertanding ya. Atuk Jo. Atuk Jo. Atuk Jo. Atuk Jo terbaiklah. Ya, pakcik sekali pun tak sebut nama saya. Siapa namanya? Nurania. Nurania, Nurania janganlah maaf. Eh janganlah maaf. Janganlah marah. Maafkan aku sebab aku tak sebut. Atuk Jimmy, sedap air tu pakcik. Nak sikit lagi 10 star. Ah, air sponsor. Air coklat. Nak pembesaran tubuh badan. Eh, tubuh badan pembesar apa? Ah, untuk kekuatan dalaman, Atuk. Oh, duh. Zul Ashraf dah share kat pakcik. Oh ya, terima kasih Zul Ashraf. Terima kasih Zul Ashraf. Ashraf, terima kasih Ashraf. Pakcik nak tengok kau form pakcik. Kalau dia saya comeback ML, saya butikan Mia akan nangis. Elelelele. Ingat apa takut eh? Mayan napi-napi. Pakcik stream kat dapur ke? Kat dapur ni cok. Lapor-lapor boleh masak apa lagi. Terima kasih. Lapar terus boleh masak pakcik. Ah, itulah lapar terus masak. Buat rancangan masak terus. Sedap air tu. Memang sedap. Ya Allah, Atuk. Terima kasih, Atuk. Nama squad apa? Atuk Joe Gaming. Eh, bila kita dah menang, Cok? Penat ni, Cok. Aduh, hai. Cuba nyau sikit. Nyau ni baca komen, pakcik. Kalau tak ada miau ni, tak tahulah pakcik punya stream ni. Tengah langgang lah katnya. Betul lah. Solo boleh masuk pakai sleeper. Pakcik stream ML kat dapur jucok lah Yopi. Solo cakap apa? Beli masuk pakai sleeper. Pakcik stream dekat dapur je. Jamin lah. Pakcik esok main emak-emak dengan saya boleh. Wih, Allah, dia nak mati dah. Rupanya dia hidup lagi. Bunuh aku pula Penny tu. Langgar dia. Oi, elah. Lepas tu impact saya nak main juga. Ya, Kif. Syafiq, badan nak makan ayam KFC buat pakcik lah. Ha? Serius ke? Nak makan ayam KFC. Sedapnya ayam KFC. Pakcik nak buat ayam KFC. Sekejap, pakcik tunjukkan cara-caranya, ya. Mama, memang gempur lah pakcik. Memang rompok lah geng. Jom lah geng. Napi-napi. Apa miau pakcik ngamuk tu? Mana dia ngamuk? Miau nak mengamuk lah tu kerjanya. Weh kat atas ni diorang dah. Weh ini sama-sama kuat diorang ni. Akasya nama pemimpin baby girl ke? Jangan ambil bab aku. I am aduh Fanny. Enemy jaga bab Fanny. Ayuh. Miau mengawal ke tu? Ha? Entahlah lah. Okey, jom. Kita pergi ke tengah-tengah tu. Kasiah lama tak main je lah main Kasiah. Jomlah. Enemy and
Enemy terpujuk tu pakcik. Cidulah cok. Tak macam tak acer je pakcik ni. Itulah tak acer pula. Kucing beza. Terkejut aku ingat kan kucing mana lah tengah malam ni bising ni. Adik kuat sebab pakai earphone. Oh iya ke? Cepat cok. Cepat kita jalan. Yes. Hari miau dah pandai bercakap. Bau bau belajar cakap ni. Ayo ayo ayo. Dah search dah group ID. Lepas tu masuklah. Tunggu apa lagi? Tunggu apa lagi? Kita tambah nyawa. Marilah kita. Marilah kita. Amirul Hazrin, pakcik okay. Lanjut top up deh. Ada boleh. Lanjut top up boleh. Boleh Amirul. Share pun tak nak. Tadi share pun tak nak. Pakcik dah ikut dah. Pakcik dah ikut jam miau dah. Share pun tak ada tu. Pakcik nak top up. Top up share pun tak nak. Saya dah lagi share. Serius ke? Bohong. Bohong. Napi-napi. Patut nama page miau bukan miau gaming tapi miau kucing. Saya share dekat Kamil. Oh, macam miau pakai mengamuk. Ha, share kat Kamil? Buat apa share kat dia? Lepas saya okay, engage. Pakcik mimik. Sebab dia tu stay tengah. Pakcik apa? Sebab cik yang kek saya sumpah. Serius, mana ada pakcik kek? Pakcik tak kek, pakcik rehatkan Akif. Hari tak cek sudah. Kuat nangis. Ejah pakcik. Ha, Akif ni kuat nangis sebenarnya dia. Cengeng, cengeng, cengeng. Nurani dah. Ejah pakcik nak join. Dia dah komen tu dah 28 kali. Berapa lama dah? Masih 25 guru. Dah. Penat badan pakcik tu. Cok, cok. Pakcik belanja aiskrim. Ha, aiskrim. Malam-malam Jumaat ni bahaya, cok. Ada orang ni. Sedap ke aiskrim malam-malam ni, cok? Sedap. Sedap, cik. Sedap. Serius ke? Jangan tipu. Akasia, Hana biji ni. Oh, ayo ni. Best ni aku pelepap kau satu kali. Kau buat apa ni? Miau sampai dia mengamuk kucing tu. Itulah dia. Dia marah, miau. Hana biji ni. Eh, please, Akasia. Apa dia? Macam banyak-banyak skim ke kalau menang. Nak end banyak-banyak menang apa? Okay, okay. Siapa report kau aku sumpah jumpa kalau menang satu game ML pocong. Nak menari? Napi-napi kau berpunyai pakcik menari kot. Nampak pakcik menari nampak? Haa macam ni nampak? Haa menari dah nampak? Haa nampak? Haa menari? Nurania rasa nak nangis ni kalau tak dapat main lah. Ada orang menangis pakcik kalau tak dapat main. Kenapa nak menangis pula? Sabarlah korang. Ni kan lama dia punya ni. Lama pula je ni. Ifan sekarang dah notify. Dah ada orang notify. Cepatlah cok. Aduh. Matilah cok. Aduh. 8714. Ui. Aduh. Terciduk cik. Doraemon dah ke? Dah. Dah lah tu. Tak tahu. Ya, mari tengok dia sekejap. Pasing goreng, pasing, pasing goreng. Pasing goreng. Pasing, pasing goreng. Pasing goreng. Dah. Pasing goreng. Kota. Pasing goreng. Pasing. Korang tolonglah pakcik share. Raya, Raya tolonglah suruh diorang. Share lagi raya. Jamia, pakcik sakit. Pakcik sakit badan ni. Haa, oh, oh, sakit. Jangan baru masuk. Jangan lupa like and share. And follow. Jangan lupa follow. Eh, bukan kau tadi. Pakcik tengah tengah track ni. 60 saat, cok. Zul Fakar, betul ke pakcik jual tepung eh? Betul lah, cok. Kenapa? Oh, macam bising lah suara bocil tu. Ah, ada orang marah, ada orang marah. Ah, tak tahu. Sedang-sedang, pakcik, go, kasih bantai. Allah, aku yang kena bantai, cok. Cok, pakcik matilah. Macam mana white out, cok? Ya Allah, habis, cok. Cok, pakcik tercundak.
qulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nurul, Nurul Ain, pakcik saya dah share dah. Belanja live stream Magnum. Ha, Magnum? Boleh, boleh. Bukan cakap Magnum. Okay, pakcik hancur kan? Defeat. Mancur, oh, kejap lagi kalau dia mute kau, tak tahu. Ha. Mancung, bocah ni, dia ni, cikgu disiplin, jangan dimarah.